Kementerian Perdagangan Dalam Negeri Hal Ehwal Pengguna atau KPDNHEP mengeluarkan kompaun RM17,000 daripada 58 kes ke atas peniaga dalam ops menu yang diadakan di seluruh negara setakat ini. Ops menu yang bermula sejak 6 November lalu hingga 31 Disember ini mensasarkan peletakan tanda harga yang jelas dan penggunaan alat timbang yang masih dalam tempoh penentusahan. Timbalan Pengarah Penguatkuasa Operasi KPDNHEP Putrajaya, Syamsul Nizam Khalil berkata, antara kesalahan yang dilakukan ialah tidak meletakkan tanda harga, penggunaan alat timbang yang tidak ditentusahkan atau tamat tempoh serta harga yang mengelirukan. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas melakukan pemeriksaan harga sayur-sayuran dan barangan bahan mentah di Pasar Awam Jitra di Kedah hari ini.